ini tidak pernah saya abaikan. Sebab itulah ia mengambil masa yang panjang. Kalau saya mau kompromi tentang prinsip, mula mereka kata no Anwar, sekarang ramai kata okey Anwar, but no DAP. Saya jawab yang cukup tegas, ya, kalaulah mengatakan untuk menolak kelompok kita itu membolehkan saya jadi Perdana Menteri, itu bukan pilihan saya. Tetapi untuk merangkul semua menyebabkan prosesnya itu lebih apa disebut protracted, lebih tertangguh, tetapi sekurang-kurangnya jelas meyakinkan. Saya tidak mau komen tentang apa yang berlaku dalam persidangan bagian-bagian UMNO pada hari ini, itu urusan UMNO. Tetapi yang saya nak jelaskan ialah kelengahan ini menyebabkan wacana lebih matang. Belum pernah sepanjang saya jadi pembangkang atau sejak saya masuk penjara tahun 98 sampai sekarang pernah ada peluang untuk berwacana secara hati ke hati, secara terus terang tentang keyakinan saya tentang reform, tentang kedudukan dan peranan DAP dan pimpinannya, amanah, tentang sikap saya tentang UMNO dan keterlanjuran mereka, dan kesediaan saya bersama bagi sesiapa saja yang patuh dan terima tentang prinsip good governance yang menjadi hasrat UMNO itu sendiri. Dan bagi saya ini cukup mendewasakan, kerana ini juga ruang bila kita bincang wacana, ada titik persefahaman dari kalangan beberapa orang yang membolehkan kita mengemudi negara ini berdasarkan landasan yang betul. Dan ini sudah saya percaya untuk menyongsong di hari muka, kita harus balik melihat kepada isu pokok perjuangan kita, ya. Dan kita terima sejarah. Sebab itu saya dengan dari segi persahabatan mendiang Kit Siang, mendiang Karpal Singh dan sekarang Kit Siang umpamanya, bukan saja sebagai sahabat, sudah menjadi sebagai keluarga. Orang boleh pertikai, tetapi kefahaman ini penting sebab kita dapat berurusan dengan ikhlas dan terus terang. Seperti mana pimpinan keadilan Ahmad Sabu, Dr. Hatta yang lama dengan kita. Ini penting untuk capai kesefahaman ini. Maka ada kewarasan dan kebijaksanaan kita bila proses ini tertangguh dan kita dapat bicara dengan tulus dan ikhlas dengan rakan-rakan, sama ada di kalangan pembangkang yang bersedia, bukan yang berdolak dalik, bukan untuk mengembalikan cara lama. No way. Saya dan pimpinan keadilan, seperti yang saya sampaikan kepada saudara Lim Guan Eng dan pimpinan DAP dan juga Amanah, saudara Mas Abu Amanah, bersedia bekerjasama dengan sesiapa saja, tapi tidak bersedia untuk bersekongkol untuk mengembalikan cara lama, kezaliman lama, angkuhan lama dan rasuah lama. Okay. Very precise and clear. Ya. Ini maknanya kita bersedia untuk bekerjasama dengan sesiapa saja dari kalangan pembangkang dalam kerajaan, tapi tidak bersedia bekerjasama dengan sesiapa pun, baik di pembangkang atau dalam kerajaan, yang meninggalkan prinsip utama untuk menetapkan tata kelola yang baik, menghentikan amalan jijik rasuah yang mencengkam dan memiskinkan rakyat kita, dan mengadakan satu dasar ekonomi yang boleh menjaga kepentingan negara dan kepentingan rakyat bawahan. Ini jelas, dan saya sangat sukacita kerana rakan-rakan dalam pimpinan Pakatan Harapan mengerti dan faham dan komited dengan prinsip yang ini. Ya, kita juga satu badan demokratik
Jadi ada kadang-kadang suara-suara desas-desus yang kemudian kadang-kadang menimbulkan keresahan. Saya tidak fikir kita harus terlalu negatif. Bagi Badan Demokratik, kadang-kadang orang lama rasa tercuit, kadang-kadang orang muda rasa tersisih. Kita harus dengar, terima baik pandangan mereka, tetapi ingatkan semua termasuk diri kita bahawa perjuangan ini mesti istiqamah, mesti islah mastata', mesti hasratnya adalah untuk membawa perubahan. Kalau tujuan kita hanya untuk ambil alih kuasa, meneruskan politik adu domba dan kebencian, ia tidak ada makna. Kita terlalu lama dengan politik kebencian dan adu domba dan permusuhan, ya, mencerca. Hari ini pun ada yang mencerca saya di kalangan pimpinan UMNO, tapi saya tidak fikir kita harus beri layanan semua, kerana yang kita tegaskan di sini adalah kembali kepada landasan. Apa dia landasannya? Tata kelola kerajaan dan good governance yang baik, menolak rasuah. Saudara, rasuah dulu, rasuah sekarang tak habis-habis. Rakyat dalam keadaan, bayangkan COVID-19, rakyat miskin, pengangguran banyak, orang Melayu sengsara, Cina yang meniaga berselera, orang India tersisih terus, yang di pedalaman Dayak Kadazan langsung seolah-olah hilang pengharapan mereka. Masih ada pimpinan dan cukong-cukong mereka hanya memikirkan kontrak dan merebut kekayaan. Manusia jenis apa ini? Apakah wajar orang-orang ini dipertahankan? Ya, sebab itulah saudara, doa dan kerja dengan yakin bahawa untuk selamatkan negara ini kita perlu kekuatan Melayu, Cina, India, Dayak, Kadazan bersama untuk menyelamatkan negara dari kesengsaraan dan derita ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, banyak nasihat telah diberikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Presiden kita. Jadi untuk upacara yang seterusnya, untuk program yang seterusnya, saya pertamanya kita minta semua petugas-petugas media untuk pergi ke bilik media di sebelah bilik ini dengan segala hormatnya, disilakan dengan aturan dan SOP. Kita silakan dulu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, majlis kita akan berakhir di sini, dan selepas ini ada apa ni? Media, sidang media di sebelah. Jadi kita minta sidang media dipersilakan petugas media keluar dulu. Dan insya-Allah tuan-tuan dan puan, kita beri keyakinan kepada Datuk Seri Presiden kita. Saya percaya banyak mesej yang tersurat dan tersirat yang telah disampaikan tadi. InsyaAllah tahun 2021 ini kita akan lihat pembaruan dalam negara kita. InsyaAllah sama-sama kita doakan dan kita sokong Datuk Seri Presiden untuk meneruskan usaha beliau untuk mengembalikan mandat rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan, jamuan ada disediakan, jamuan ringan ada disediakan di sebelah luar. Saya dengan segala hormat